kini kalong ke AK ke bumpoi perkat yang ni orang bawa kesini tu, nampar syatok. Kini kalong ke AK ke bumpoi orang bawa ompoi perkat ke sini tu cungu. Hak kini ke sini tu cung kini ke arngut kini ke teh samlaka ko aban prang. Nasi kelai lau cung bawa ija ke sini ke bukuman tam cung ke cingim cungki. Kumta, hadian begini ke arngut kila pendabi ke sini tu cung kurim cungki. Kini ke arngut kila lej banlew photoshoot. Henry ke ika bapa pelengau berkapa penyabler di orang bapa kedai. Hak bapa kadbau di orang bapa orang abil lah kejong bapa id bukan kedum nadien. Henry kelampoi berkat. Ulah syak si kelai hopper lok jengu badai senrang. Empat kene. Kelapan kemen bapa penyabler ru hak kejuga puar. Namar kini ke arungut kelai long perlok nadu bagi dangret. Henry hadien bau di orang bapa bapa akan tayu lalik terai syakowai perkari. Komta. Las lembak bikini ke arungut kemcu kentuk syuh. Henry akan ni kesini pakar pangtam jauh parlok jungu. Ulawan tak kapa klem pentip setia yang ni parlok jungu bayat ho. Badu badairu parlok bayi ike. Komta, hak ni ke video pila ban yu i. Mari kedup ni parlok ni orang ba udang mud baka day kalok jungu. Henry klem poi berkat. Udai pen bandu best friend jungu. Ubom jiu kenduk syur lah slam. Kat kom kacing ajing keran jauh ni orang ba ulang. Kini ketika kelemat ke bawah komik tamah ke jengim jengu. Yau ni orang bawa obat akan teh baru berdiri best friend jengu ni orang bawa obat ledap ni atau syang kurim. Latif kumu Andrew Wright. Kini ke arungut kila pendap ia jengu atau syang kurim jengki ya Indiana. Kabri kawai ni kejelah jengkar di Amerika. I thought it would just be a funny moment to add to our wedding and it kind of gave us a reason to laugh. Get some nerves off before being in front of people. Kublishubuan.